kali dah kali kali leh cerna. Ha, ni mana naya mana? Kali ini merah le iya la. Le kali ni mah? Le kali bagla ni mah kali iya la. Kau kau hehi le kat sini. Naya le cakap mana dah jawab? Hei, hei, fajir aku cuna. Alah buat mana dia bubo? Di le cik dah le. Kau tengah ni apa? Le pelu ni mah? Pelu, pelu ni sini. Kau kau lau hei, tato tato le tiki. Hei, lau dah. Hello, dah betul ke? Jual lekau dah. Lepas ni, okey ada ni. Jadi kita kalah lagi. Jadi nak lihat dia jadi lekau, jadi mana eva? Okey. Jadi lekau apa? Lekik mana? Doni dah kena. Doni aja.